Dan target kami pada mulanya untuk 1,000 orang, alhamdulillah telah pun tercapai dan sekarang ini telah pun menjangkaui sehingga 3,000 orang sehari. Jadi di atas sambutan yang cukup menggalakkan ini, ya, dan sokongan yang begitu kuat daripada rakan-rakan NGO dan rakan-rakan korporat yang kami ada daripada berbilang bangsa, ya, Cina, Melayu, India, daripada Sabah, daripada Sarawak. Bukan sahaja mereka ini datang makan kemari, tetapi sumbangan yang mencurah-curah, beras, minyak masak, gula, sayur dan bahan-bahan yang lain, termasuklah kicap, ya, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Saya pun tak tahu siapa yang hantar barang-barang yang sebegini banyak. Sehingga sekarang saya telah menyimpan lebih daripada 5 tan beras, ya. Jadi satu masalah pula kepada saya nak simpan stok beras yang cukup banyak segini. Jadi oleh itu, ya, kami telah pun membuka seluas-luasnya restoran ini untuk target kami sehingga 5,000 orang sehari. Ya, untuk 5,000 orang sehari. Kalau 5,000 orang, ya, kami akan buka sehingga pukul 4 dan mungkin kami akan awalkan lagi pukul 11.30 dan kami akan susun tukang masak. Jadi kalau pukul 11 pagi, tukang masak kami perlu membuat persediaan daripada pukul 4 subuh. 4 subuh dah mulakan proses untuk masak. Jadi kalau pukul 12.30 hari, ya, pukul 6 pagi, ya, mereka lepas sembahyang subuh, pukul 6 dah mulakan untuk memasak. Jadi alhamdulillah, ya, kami dah ada 2 kumpulan memasak. Jadi kami bersedia untuk menerima pelanggan ataupun tetamu kami seramai 5,000 orang dan kami juga telah pun menyediakan parking yang secukupnya di belakang Shell ini untuk menampung kehadiran 5,000 orang.